game. Hari ni kita nak buat nasi lemak, lauk, sambal sotong. Eh, ada lauk pula dia hari ni. Selalu ikan bilis je. Awal lagu ni sotong je. Lipat-lipat badan dia. Sahancur. Belum masak dah lembut ke? Oh, kerap beku eh. Kita akan buang dulu kulit ni. Okay. Sekejap. Hello, good morning. Okay. Cara nak masak sotong ni macam ni. Kau potong kan, tinggalkan badan dia ni kan. Hailah badan. Hailah nyawa. Nampak tak? Kita kena buangkan kulit dia ni. Kulit dia ni lah yang buang lendir dia. Nampak sampai dia jadi lekat ni lah. Dia buang ni. Okay. Sampai kat janggut-janggut dia semua ada dia punya kulit tu. Buang. Haa, ni tu. Nak goreng dulu ikan bilis ni. Sementara ni kita apa, rendamkan tepung dulu dengan sotong tu. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang besar. Kalau ada bawang Holland lagi sedap lah. Bawang Holland kita habis. Okay, dah garing. Masukkan cili kering yang kita dah blend. Okay, masukkan satu asam keping. Pakai gula merah. Gula merah boleh masuk sekarang sebab sebabnya dia keras eh? Okay, kita punya sambal hampir siap. Sebenarnya dia dah masak tapi Kak KM suka nak biar dia lama sikit atas kuali ni sebab nampak? Dia akan jadi lagi likat, lagi pekat, lagi cantik color dia. Okay, ni ikan bilis yang dah kita goreng tadi. Sambal kita dah sejuk sikit, baru kita letakkan ikan bilis kita. Okay, barulah dia tahan selama beberapa hari. Tapi kalau ada lebih lah kan. Kalau selalu makanan rumah ni, petang habis clear dah. Okay, so sekarang kita rebuskan cili kering yang baru untuk sambal sotong pula. Okay, nasi kita dah kering. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god, syukur alhamdulillah. Cantiknya kejadiannya itu. Cantiknya dia. Okay, memang ramai yang akan tanya kat KM, beras apa kat KM? Cantik betul. Kita pakai beras mati, wak. Beras mati tak kira lah brand apa pun. Okay, ni dia. Okay, kita nak blendkan cili kering kita. Dah toast, dah buang semua biji. So, kita hanya perlukan bawang atau bawang kecil ke bawang besar tak kira lah. Tapi mesti bawang merah sahaja. Tak ada pakai bawang putih. Bawang putih setiap kali nak masak je kau kena tumis dia asing. Okay.
nak bagi dia tahan lama, memang kena letak dalam bekas tupperware yang kedap udara. Okey. Lepas tu pastikan dia tertutup rapat lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tumiskan bawang putih. Masukkan belacan sikit. Oh, dia. Okey, ni cili kering yang kita dah blend. Baru sat-sat je ni. Okay, dah letak asam keping satu, gula Melaka, gula putih sikit. Dah masak elok dah, baru kita masukkan sotong. Okay, dia akan dimasak lama sikit. Okay, sotong ni takutlah liat ke apa ke kan. Nampak tak minyak dia semua dah timbul. Kita masak dulu ni. Sekejap. Okay. Oh, kita tak bagi lagi nama nasi lemak kita hari ni eh. Sekejap, nak fikir sekejap. Ni sambal sotong. Nama dia. Cantik bekas kita yang beli kat London tu ah. Walaupun kuali ni legend ya, tapi dia sangatlah berbakti. Sebab kita ada je kuali mahal. Tapi bila kuali mahal ni, kau percayalah cakap aku, masakan kau takkan jadi pecah minyak macam ni. Serius ha. Tapi kita letak bekas yang elok lah kan. Gitu. Hari ni kita ada tetamu istimewa. Empat kali tambah. Sedap ke Pika? Pika sedap ke? Dia ni memang tak boleh cakap daripada tadi. Geram aku. Dia tengah menikmati. Tambah sawatan kita lah. Mak yang makan sikit tu pun tambah. Sedap tak? Sedap sangat.